Apakah itu Islam liberal? Islam liberal tidak ada. Yang ada liberalisme. Ajaran sesat yang diajar, yang diasaskan oleh seorang Yahudi berbangsa Inggeris namanya John Locke. Cukup akal sahaja Hmm Eh, sekarang semua benda boleh fikir pakai akal je kan? Wahyu semua tu dah tak ada level dah kan? Hah? Dari mana awak dapat pemikiran macam ni? Melalui TikTok lah dia kata ini pemikiran Islam liberal. Betul ke? Hmm. Masa ni kita bincang. Sebab itulah pentingnya epistemologi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Tadi kita dah tengok bagaimana kekeliruan epistemologi berlaku apabila seseorang hanya bergantung kepada akal tidak merujuk rujukan wahyu. Hari ini kami akan membentangkan ulasan artikel kami bertajuk Analisis Epistemologi Islam Liberal dalam konteks Malaysia menurut Ahli Sunnah Wal Jamaah. Artikel ini ditulis oleh Hakimi Muhammad Khalid dan rakan-rakan. Pembentangan ini merangkumi pengenalan, rekasan artikel, ulasan kritis dan rumusan. Antara objektif analisis epistemologi Islam liberal dalam konteks Malaysia ialah menganalisis asas epistemologi Islam liberal, menilai kesannya terhadap umat Islam di Malaysia dan menegaskan kepentingan pegangan ahli Sunnah Wal Jamaah. Jati saya rasa semua agama perlu tak semula ikut logik moden. Kita kada maju. Betul. Hmm. Islam tak menolak akal. Tapi kalau akal menjadi sumber tertinggi lebih daripada wahyu, itu dah jadi Islam liberal. Oh, patutlah tiga tu kata. Akal tak boleh jadi penentu mutlak kebenaran. Hmm. Antara ciri-ciri Islam liberal adalah menolak otoriti ulama, menjadikan akal sebagai rujukan tertinggi, menafsirkan al-Quran secara bebas, memperjuangkan pluralisme agama dan mengangkat kebebasan individu tanpa batas syarak. Sebagai contoh, fahaman ini mempromosikan idea hak individu tanpa batasan syarak, sedangkan ahli sunnah menekankan wahyu sebagai pegangan utama. Akal hanya pelengkap untuk memahami wahyu, bukan untuk menafsir tanpa panduan. Kesan terhadap Malaysia adalah yang pertama, kedudukan Islam dalam perlembagaan dipersoalkan, yang kedua, institusi agama cuba dilemahkan, yang ketiga, wacana seperti LGBT dipromosi atas nama hak individu, yang keempat, golongan muda menjadi sasaran melalui media sosial. Sebagai contoh artikel. Seling bahawa media sosial sering digunakan untuk menyebarkan liberal kepada pelajar. Hal ini boleh menimbulkan kekeliruan terhadap akidah jika tiada bimbingan guru agama. Eh, dia kata semua agama sama. Islam tak ada keistimewaan. Betul ke Atira? Inilah liberalisme yang dikatakan dalam artikel tu. Nampak macam progresif, hmm. tapi boleh membawa kekeliruan kepada akidah. Oh. Kekuatan artikel mempunyai tiga ciri iaitu rujukan akademi lengkap, penjelasan jelas mengenai perbandingan epistemologi, menekankan kepentingan menjaga disiplin ilmu. Untuk kelemahan pula, mempunyai empat ciri iaitu kurang contoh real di Malaysia, tiada kajian lapangan, nada agak berat lebih bersifat retorik berbanding empirical. Walaupun begitu, artikel ini penting untuk memberi kesedaran kepada umat Islam tentang cabaran liberalisme dan kepentingan epistemologi yang tepat. Islam liberal bukan hanya sekadar isu kebebasan, tapi ia membentuk isu epistemologi hingga menjejaskan asas akidah seseorang. Fahaman ini tersebar melalui media, NGO dan wacana moden. Penelitian akademik perlu seimbang bukan hanya sekadar menolak ilmu liberalisme secara total tetapi dengan mengambil nilai ilmu disiplin Islam.